Everything is difficult. Help me help you. Kau kenapa? Yang ni udah ni aku tak tahu dah kenapa. Dia suka main tu. Tahu. Aku dah settle. Tahu ke ambil ke banyak-banyak? Video. Oi, bukan. YouTube. Dah kenal. Apa ni? Okay, so apa nak masukkan location tu mau masukkan pun daerah. This is the business that I do. Okay, kemudian terang. Okay, masuk sini terang tak apa. Okay, tak pergi. Sekarang bawa pukul 3:44. My hair is changing. For today, actually, tak busy. Lama lagi, tinggal lagi. Dalam 2 jam, 2 jam setengah. Bisa. Bisa. Why? You are all, almost okay, done. Yeah, boy. Panas. Man, orang cuti kita kelah macam mana? Fuck. Mana dong, orang cuti kita kelah? Ada. How? Rambut. Tapi okey lah, kelah. Tak stress kan? Tak ber. Mulia. Dia uwu. Mana Anzu? Anzu tak ada. Okay, sekarang ni kita orang rehat. Dalam pukul 1:30, pukul 2 nak kena naik balik. So, yep. Nak kena naik makanan. Okay guys, ni kita dah gelar, kita nak makan je, okay? Makan. Jom. Kata kamera je. Eh, tadi cermin je.
Bodoh. Wih, apa? Apa betul? Apa yang lain? Kita belajar cara nak branding produk kita dalam laman sosial Facebook. Okay, so boleh follow? Boleh follow? Okay, game as permainan. Mana? Oh, tu. Saya adalah seorang content creator. Nanti ada dekat description macam biasa. Apa-apa promotion dekat description. So, tekan je link. Ada pula orang nak tipu. Hello guys, welcome my YouTube channel. Jangan lupa subscribe my Instagram underscore Selatisa, okay? And Facebook Selatisa ini, okay? Peace out, jumpa lagi at SEM. Vlogi Hello guys, hari ni kita buat YouTube. I'm so excited because people say I want to go. Okay. No, I'm so excited. This is my friend, Ali Pop, Mom Mom. And this is my special my friend. And Mother Mom. Tuan dia tak boleh lah, tak mana lah. Tak boleh. Welcome to my YouTube. Dah sayang korang. Subscribe and jangan lupa like and subscribe bawah. Hi guys. Hi. Ini kita vlogging guys. Mana lens gila? Ada lens gila? Balik guys. So kita nak balik. Nak pergi mana? Nak pergi KL. Pulang-pulang. Kita gila balik KL pulang. Di santai. Di shopping. Pipi. Di hantar. Di shopping. Lari jom. Run. Jadi. Lagi. Lagi. So kita. Mami datang. Lagi. So, kita nak balik pergi lepak di santai. Jom lepak ke hijau, jom lepak seluar je. So, kita nak pulang. Welcome vlog. Hai. Saya punya vlog di hijack oleh orang-orang semua. Tidak. Ini budak-budak rumah. Nak balik dah. Nak habis kelas. So, see you for the next vlog. Bye. Ini aku pandar, Be. Awak ni. Be. Kenapa, Be? Libera tai. Tai ayam. Banyak bodoh. The fuck. Tepuk depan pun sama tu. Gila lah tadi. Weh, ini memang pok burung lah. Sebelah ni tak ada. Guys. Sebelah ni tak ada. Makan. Bukan. Dalam kereta bukan makan-makan.